Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Dalam video ini kita akan bincangkan teknik menjawab matematik SPM 2025 kertas 2 bahagian A. Dalam video ini kita akan bincangkan soalan percubaan dari negeri Kedah. Kita lihat soalan yang pertama, nombor 1. Soalan 1 menunjukkan satu graf terarah A tentukan bilangan bucuk. Jadi kita akan kira bilangan bucuk. Kita ada P, Q, R, S dan T. Jadi kita ada 5 bucuk. Jadi jawapan kita adalah 5. Soalnya soalan 1B, senarikan set tepi. Kata kunci di sini adalah tepi. Jadi untuk dapatkan tepi, kita akan namakan mengikut bucu. Jadi untuk tepi ini adalah tepi PQ. Kemudian Q dengan R. Kemudian S dengan R kemudian R dengan T, T dengan S, dan P dengan S. Jadi kita ada enam set bucuk. Jadi kita akan senaraikan mengikut nama dia. Seterusnya dari segi pemberi markah untuk soalan nombor 1A, 1 markah. Dan soalan 1B, kita dapat 2 markah. Dan kita akan dapat 3 markah untuk soalan nombor 1. Seterusnya soalan nombor 2. Raja 2 menunjukkan Masa yang diambil oleh sekumpulan murid untuk menjawab soalan objektif dalam suatu ujian matematik. Soalan A. Tentukan bilangan murid yang menjawab dalam tempoh 25 minit sehingga 29 minit. Jadi, kita tengok pada raja kita. Paling kekerapan kita ambil pada selang masa 25 sehingga 29. Jadi kita baca plot kita di sini dan kita akan dapat 29. Jadi jawapan kita adalah 29. Seterusnya soalan 2B. Hitung jumlah murid yang menduduki ujian tersebut. Jadi di sini kita akan tambah ke semua pada plot yang telah ada di sini. Jadi untuk 20 sehingga 24 kita ada 18 orang. Kemudian 30 hingga 34 kita ada 47. Seterusnya 35, 39, 24. Dan 40 dan 44 kita ada 17. Jadi kita tambah semuanya. Dan kita akan dapat seratus tiga puluh lima. Selanjutnya dari segi pembayaran markah untuk soalan nombor dua A, satu markah. Dan soalan dua B, kita akan dapat dua markah. Dan kita akan dapat tiga markah untuk soalan nombor dua. Selanjutnya soalan nombor tiga. Izzah mengayu basikal sejauh dua kilometer dengan kelajuan X tolak tiga kilometer per jam dalam tempoh X tolak dua jam. Soalan A. Tulis satu persamaan kuadratik dalam sebutan X. Beri jawapan anda dalam bentuk AX kuasa 2 tambah BX tambah C sama dengan sifar. Jadi kita ada jarak, kita ada laju, kita ada tempoh. Jadi kita akan ambil laju sama dengan jarak bahagi dengan masa. Jadi laju di sini adalah X tolak 3 sama dengan jarak 12 per dengan masa X tolak 2 kemudian kita akan ringkaskan persamaan ini kita akan dapat x tolak 3 x tolak 2 sama dengan 12 jadi kita akan kembangkan kita akan dapat x kos 2 tolak 2 x tolak 3 x tambah 6 kemudian kita akan tolak dengan 12 untuk samakan dengan kosong dan kita selesaikan untuk sebutan yang serupa di sini kita akan dapat x kos 2 tolak 5x tolak 6 sama dengan kosong. Ini jawapan kita untuk soalan 3A. Soalnya untuk soalan 3B dengan menggunakan kaedah pemfaktoran. Hitung nilai x. Jadi kita ada persamaan kuadratik dalam bentuk A itu x kuasa 2 tolak 5x tolak 6 sama dengan kosong. Jadi kita akan buat pemfaktoran, kita buat dua kurungan. Kemudian kita akan terus tekan calculator. Kita akan tekan menu, kemudian kita tekan A dan kita tekan 2 untuk polinomial dan degree, kita tekan 2. Kemudian untuk nilai yang pertama, nilai A, kita tekan 1 sama dengan. Seterusnya nilai B, negatif 5 sama dengan dan C negatif 6, kita tekan sama dengan. Kemudian untuk dapatkan jawapan, kita tekan sama dengan, kita tekan dapat. X sama dengan 6, tekan sekali lagi sama dengan, kita dapat x sama dengan negatif 1. Jadi kita akan masukkan nilai ini di dalam kurungan. Kita akan dapat x tolak 6, x tambah 1. Jadi di sini jawapan akhir kita, kita akan tulis sebagai x sama dengan 6. Kerana di sini dia melibatkan laju, melibatkan tempoh dan melibatkan jarak. mesti nombor positif. Selanjutnya dari segi pemberi markah itu soalan nombor 3A. Langkah pengiraan di sini satu markah, jawapan akhir satu markah. Kemudian untuk soalan 3B, kita membuat perfakturan satu markah dan jawapan akhir satu lagi markah. Dan kita akan dapat empat markah untuk soalan nombor 3. Bila sudahnya terlihat soalan nombor 4. Soalan 4 menunjukkan sebatang tiang berbentuk silinder yang digunakan untuk memasang bendera semasa hari sukan sekolah. Jika diberi tinggi dan diameter tiang masing-masing adalah -masing, 5 meter dan 5 cm. Jika satu per tujuh daripada tiang itu dimasukkan ke dalam tanah, hitung A, luas tapak tiang tersebut dalam sentimeter persegi. Jadi untuk luas tapak tiang, dia berbentuk bulatan. Jadi kita akan menggunakan rumus bulatan iaitu pi j kuasa dua. Kita akan gantikan nilai, mana pi adalah dua per dua per tujuh. Gantikan dengan j iaitu dua per lima kuasa dua. Dan kita akan dapat sembilan belas per puluhan enam empat. Sebenarnya so, soalan 4B. Isi padu tiang yang berada di dalam tanah dalam sentimeter padu. Jadi tiang itu berbentuk silinder. Jadi kita akan menggunakan rumus silinder. Iaitu pi j kuasa 2t. Kemudian yang berada di bawah tanah adalah 1 per 7 daripada tiang tersebut. Jadi kita akan teruskan t nilai. 1 per 7 darab 22 per 7. Darab j 2.5 kuasa 2. Dan darabkan dengan t. T dalam tukar pada meter ke sentimeter adalah 500. Kemudian kita terus tekan kalkulator dan kita akan dapat 1403.1. Malah sebenarnya terlihat pula dari segi pemberi markah terus soalan nombor 4A langkah pengiraan 1 jawapan 1. Untuk soalan 4B langkah pengiraan 1 jawapan 1. Dan kita akan dapat 4 markah untuk soalan nombor 4. Selanjutnya soalan nombor 5A. Gabungkan dua penyataan berikut untuk membentuk satu penyataan majmuk yang benar. Penyataan pertama, 3 ialah gandaan 9. Penyataan dua, 3 kuasa 2 kuasa 2 sama dengan 81. Jadi kita tengok untuk penyataan pertama, 3 ialah gandaan 9 adalah palsu. Sebenarnya so, penyataan yang kedua, 3 kuasa 2 kuasa 2 sama dengan 81 adalah benar. Jadi kita ada penyataan palsu dan penyataan benar. Jadi untuk membentuk penyataan majmuk yang benar, kita akan menggunakan perkataan atau. Jadi di sini jawapan akhir kita adalah 3 ialah gandaan 9 atau 3 kuasa 2 kuasa 2 sama dengan 81. Soalnya soalan nombor 5B. Tulis satu kesimpulan bagi melengkapkan hujah berikut. Premis 1 semua murid tingkatan lima dijemput hadir ke seminar pendidikan. Premis dua, kilah ialah seorang murid tingkatan lima. Sini kena tentukan dulu apakah bentuk hujah ini. Sama ada hujah bentuk satu, dua ataupun tiga. Jadi di sini untuk premis satu dia menggunakan perkataan semua. Ini adalah hujah bentuk tiga. Jadi untuk premis satu, hujah bentuk tiga, semua murid tingkatan lima ini merupakan A. Kemudian dijemput hadir ke seminar pendidikan adalah perkara B. Kemudian untuk premis 2, Kilah ialah seorang murid Tingkatan 5, Kilah ini adalah C. Jadi C ialah A, maka kesimpulannya C adalah B. Jadi jawapan kita Kilah dijemput hadir ke seminar pendidikan. Selanjutnya, soalan nombor 5 C. Bentuk satu kesimpulan induktif bagi urutan nombor 7. 13, 23, 37 dan seterusnya mengikut pola yang berikut. Jadi di sini kita akan membentuk suatu rumus untuk mendapatkan pola nombor 7, 13, 23 dan 37. Jadi pertama sekali kita tengok nilai pemalar. Nilai pemalar di sini adalah 2 dan juga tambah 5. Jadi nilai pemalar yang berubah adalah dalam kurungan. Itu 1, 4, 9 dan 16. Dan 1, 4, 9, 16 ini merupakan nombor kuasa 2. Jadi kita akan tulis 2 kurungan N kuasa 2 tambah dengan 5. Mana N itu kita boleh gantikan dengan 1, 2, 3 dan seterusnya. Baiklah, sebenarnya terlihat pula dari segi pemberian markah untuk soalan nombor 5A kita akan dapat 1 markah. Soalan 5B 1 markah dan soalan 5C kita akan dapat 2 markah dan kita akan dapat 4 markah untuk soalan nombor 5. Dan selanjutnya soalan nombor enam. Jadi enam menunjukkan pelan kewangan Encik Haris pada satu bulan tertentu. Soalan A. Cari nilai Q. Kita tengok Q merupakan baki pendapatan. Jadi untuk mendapatkan baki pendapatan, kita akan tambahkan pendapatan aktif dan pasif. Tolak dengan simpanan tetap bulanan dan dana kecemasan. Di sini. Yang kita akan dapat 3,250. 3,250. Soalnya soalan 6B. Hitung aliran tunai Encik Haris. Adakah dia mengurus keuangan dengan cekap? Beri justifikasi anda. Kata kunci di sini adalah aliran tunai. Jadi untuk mendapatkan aliran tunai, kita akan ambil baki pendapatan, tolakkan dengan perbelanjaan tetap dan perbelanjaan tidak tetap. Jadi kita akan tambah dulu perbelanjaan tetap di sini. Kemudian kita tambah pula dengan perbelanjaan tidak tetap di sini. Jadi untuk perbelanjaan tetap, kita akan dapat 1300 kemudian perbelanjaan tidak tetap kita dapat 2000 ringgit jadi kita akan ambil baki pendapatan 3250 tolak dengan 1300 tolak dengan 2000 dan kita akan dapat negatif 50 jadi di sini aliran tunai Encik Haris adalah aliran tunai negatif jadi adakah dia menguruskan kewangan dengan cekap? Jawapannya adalah tidak. Jadi justifikasinya adalah kerana aliran tunai negatif. Selanjutnya terlihat pula dari segi pemberi markah untuk soalan nombor 6A kita akan dapat satu markah. Kemudian untuk soalan 6B langkah pengiraan satu kemudian terdapat aliran tunai bulanannya negatif 50 satu markah kemudian ternyatakan perbelanjaannya tidak cekap berserta dengan justifikasi terdapat satu lagi markah dan kita akan dapat empat markah untuk soalan nombor 6. Dan selanjutnya soalan nombor tujuh. Dalam soal selidik yang dijalankan oleh Cikgu Juraidi, seramai 140 orang murid tekatan 5 SMK Bestari diberi peluang untuk merasa burger keluaran syarikat Ashraf. Dapat dua jenis burger yang ditawarkan iaitu burger ayam dan burger daging. Seramai 65 orang murid memilih burger ayam, 70 memilih burger daging manakala 50 orang murid memilih kedua-duanya. Soalan A jumlah murid yang memilih satu jenis burger sahaja. Ini untuk menjawab soalan ini, kita boleh juga melukis gambar rajah Venn di antara set A dan juga set D. Jadi di sini kita ada set A iaitu burger ayam. Kemudian kita ada set D. Dan set A dan set D ini sebenarnya dia bertindan. Kerana yang menggemari kedua-dua burger ayam dan daging tersebut. Jadi, untuk ayam dan daging yang minat kedua-dua, kita ada 50 orang murid. Jadi, 50 berada di tengah-tengah. Jadi, untuk ayam, kita ada 65 orang. Jadi, 65 tolak dengan 50, kita dapat 15 di sini. Kemudian, untuk daging, ada 70 orang dan 70 tolak dengan 50. Kita ada 20 di sini. Jadi, di sini murid yang memilih satu jenis burger sahaja, kita akan ambil 15 tambah dengan 20. Jadi kita akan dapat 35. Baik, selanjutnya soalan 7B. Jumlah murid yang tidak makan burger. Okay, untuk tidak makan burger, kita akan ambil jumlah keseluruhan murid iaitu 140 orang. Kemudian kita akan tolak dengan 15, tolak dengan 50 dan tolak dengan 20. Dan kita akan dapat 55 orang. Alasannya dari segi pemberi markah untuk soalan nombor tujuh A kita akan dapat dua markah dan soalan tujuh B kita akan dapat juga dua markah dan kita akan dapat empat markah untuk soalan nombor tujuh. Sebenarnya soalan nombor lapan. Dua orang murid dipilih secara rawat daripada lapan murid perempuan dan seorang murid lelaki dari kelas Evisina. Soalan A. Wakilkan situasi di atas dengan melengkapkan kemeraja pokok dalam jawapan di bawah. Jadi di sini kita ada 8 orang perempuan dan seorang murid lelaki. Jadi jumlah keseluruhan kita ada 9 orang. Ini untuk murid pertama perempuan kita ada 8 orang. Per dengan jumlah semua kita ada 9. Kalau untuk murid lelaki kita ada seorang per dengan 9. Ini adalah untuk pilihan yang pertama. Kemudian untuk pilihan yang kedua kita cabangkan di sini. P dengan L. Jadi untuk mendapatkan murid perempuan kali kedua telah berkurang jadi 7. Jadi 7 per dengan 8. Jadi untuk lelaki, kita ada 1 per 8. Kemudian untuk pilihan pertama lelaki, jadi perempuan kita akan dapat 8 per 8. Jadi lelaki yang kedua dah tidak ada sebab lelaki ada seorang sahaja. Jadi kesudahan di sini adalah PP, PL dan juga LP. LL tak ada okay. sebab lelaki ada seorang sahaja. Selanjutnya so, soalan 8B. Kemudian hitung kebarangkalian murid kedua ialah lelaki. Jadi kalau murid kedua adalah lelaki, kita akan ambil kombinasi PL. Iaitu yang pertama perempuan dan yang kedua lelaki. Jadi di sini kita akan ambil 8 per 9 darabkan dengan 1 per 8. Dan kita akan dapat 1 per 9. Selanjutnya dari segi pemberi markah untuk soalan nombor 8A, kita lengkapkan gambar rajah pokok, kita akan dapat 2 markah. Kemudian untuk soalan 8B, kita akan dapat 2 markah lagi dan kita akan dapat 4 markah untuk soalan nombor 8. Selanjutnya soalan nombor 9A. Titik 38 ialah imej bagi titik J di bawah gabungan transformasi TP dengan keadaan transformasi T ialah translasi negatif 45 dan transformasi P ialah pantulan pada garis Y sama dengan 6. Nyatakan koordinat bagi titik J. Jadi di sini diberi kepada kita adalah image kita kena dapatkan objek. Jadi untuk soalan ini diberi kepada kita adalah 38 merupakan image. Image ini terbentuk daripada gabungan transformasi T, P. Jadi kita akan buat P dulu diikuti dengan T. Jadi di sini adalah objek kita iaitu J. Kita buat transformasi P dulu. Kita dapat image yang pertama. Kemudian kita buat transformasi T untuk dapat 38. Jadi tengok. Jadi untuk mendapatkan objek, kita akan reverse. Kita akan terbalikkan. Jadi kita akan lakukan T dulu. Kemudian baru kita lakukan P. Jadi kita akan mula dengan titik 38. Jadi 38 berada di sini. T itu merupakan translasi negatif 4, 5. Kalau kita terbalikkan translasi ini, kita akan dapat 4, negatif 5. Jadi 4 ke kanan, 5 ke bawah. Jadi kita akan gerakkan 1, 2, 3, 4 ke kanan, kemudian 5 ke bawah, 1, 2, 3, 4, 5 di sini. Ini adalah imej kita yang pertama, koordinatnya adalah 7, 3. Kemudian kita akan buat P. P merupakan pantulan pada garis Y sama dengan 6. Jadi kita gariskan Y sama dengan 6 berada di sini. Kemudian kita pantulkan, kita akan kira jarak objek kepada garis pantulan iaitu 1, 2, 3. Kemudian kita dapat imej 3 menjauhi garis. 1, 2, 3. Jadi jawapan akhir kita berada di sini iaitu koordinatnya adalah 7, 9. Ini jawapan akhir kita adalah 79. Selanjutnya soalan 9B. Rajah 9 menunjukkan dua buah poligon pada satu satah kates. Poligon STUV WXY ialah imej kepada poligon KLMPQ di bawah satu transformasi tunggal. Huraikan selengkapnya transformasi itu. Di sini, ini adalah merupakan objek dan ini adalah image. Jadi ada perbezaan saiz antara objek dan image. Jadi ini adalah pembesaran. Kemudian pembesaran perlu ada pusat dan juga faktor skala. Kemudian kita tengok bentuk objek dan bentuk image dia terbalik. Jadi faktor skalanya akan jadi negatif. Jadi kita dapatkan pusat terlebih dahulu, kita akan sambungkan dua bucu yang sepadan. Jadi kita ambil bucu P dia sepadan dengan bucu W. Jadi, kita sambungkan dengan satu garis lurus. Kemudian, kita pilih lagi satu bucu, iaitu bucu R. bersamaan dengan bucu S, T dengan L. Jadi, satu garis yang sama di sini. Dan kita dapati ada titik silang antara dua garis ini berada di sini. Jadi, ini merupakan pusat pembesaran. Itu koordinatnya adalah negatif satu sebelas. Kemudian kita kena dapatkan pula nilai K iaitu faktor skala. K adalah image per dengan objek. Kita tengok image dulu. Kita kira sisi yang boleh dikira senang dikira. Kita, kita ambil sisi TS. Kita ada 4. Dia sepadan dengan RL ada 2. Jadi 4 per 2 sama dengan 2. Kemudian kita kena letakkan tanda negatif disebabkan image dan objek tu terbalik. Jadi jawapan kita adalah pembesaran pusat negatif 1, 11, K sama dengan negatif 2. Sebenarnya dari segi pemberi markah untuk soalan 9A, kita akan dapat 2 markah. Kemudian untuk soalan 9B, kita akan dapat 3 markah. Dan kita akan dapat 5 markah untuk soalan nombor 9. Selanjutnya soalan nombor 10A. Pendapatan tahunan Encik Azim dan isteri masing-masing ialah RM48,450 dan RM76,050. Jadual 10.1 menunjukkan maklumat berkaitan pelepasan dan pengecualian cukai Encik Azim dan isterinya pada tahun 2024. Hitung pendapatan buku cukai Encik Azim pada tahun 2024. Seterusnya, adakah Encik Azim mendapat rebat cukai? berikan alasan anda. Jadi untuk mendapatkan pendapatan bercukai, kita akan ambil pendapatan tahunan, tolak dengan pengecualian cukai dan tolak dengan pelepasan cukai. Jadi pendapatan tahunan Encik Azim adalah RM48,450. Tolak dengan pengecualian cukai RM270 dan tolak dengan pelepasan cukai RM15,550. Dan kita akan dapat RM32,630. Jadi di sini pendapatan bercukainya kurang daripada rm ringgit, Maka Encik Azim layak untuk mendapat rebat RM400. Jadi jawapan kita adalah layak. Justifikasinya kerana pendapatan bercukai kurang daripada rm ringgit. Soalnya soalan 10B. Pada tahun 2024, pendapatan bercukai Encik Azim dan isterinya adalah RM91,470. Jadi, Jadul 10.2 menunjukkan sebahagian daripada kadar cukai individu untuk tahun tasiran 2024. Perhatian tersebut, Encik Azim dan isteri masing-masing membayar zakat sebanyak RM1,800 dan RM2,760 kepada majlis agama negeri. Hitung jumlah cukai pendapatan yang perlu dibayar oleh Encik Azim dan isterinya menggunakan tasiran cukai bersama. Kita lihat untuk pendapatan percukai mereka berdua adalah RM91,470. Jadi kita akan tengok pada baris yang pertama. Dia untuk RM70,000 yang pertama kadarnya adalah RM3,700 dan baki yang berikutnya kena darab dengan 19%. Peratus. Jadi di sini pendapatan percukai mereka adalah RM91,470. Kita ambil RM70,000 yang pertama. Cuma kadarnya adalah RM3,700. Kemudian untuk baki kita akan tolak semua 1470 tolak dengan 70000 dan darabkan dengan 19% dan kita akan dapat 479 ringgit 30 sen jadi kita tambah untuk 70000 yang pertama dan baki 3700 tambah 407930 kemudian kita akan tolakkan dengan rebat rebat adalah 1800 dan juga 2760 dan kita akan dapat jawapan akhir kita RM3,219.30. sen. seluruhnya terlihat pula dari segi pemberi markah untuk soalan nombor 10A. Langkah pengiraan 1, jawapan 1, kemudian kita menyatakan layak berserta dengan justifikasi kita akan dapat satu lagi markah. Selanjutnya soalan 10B. Langkah pengiraan kita akan dapat satu markah dan jawapan akhir satu lagi markah dan kita akan dapat 5 markah untuk soalan nombor 10. Baiklah sampai sini dulu untuk video kita pada kali ini. Jangan lupa untuk menonton bahagian B dan bahagian C pula. Sekian terima kasih semua pelajar dan jumpa lagi.